Nyamuk banyak Atik? Ha? Nyamuk banyak kat sini? Banyak. Mana kau ubat nyamuk aku tadi? Nampak ubat nyamuk aku? Itulah. Tengok. Tengok. Duk hurung kat kaki aku ni. Banyak gila nyamuk. Ish. Tak nampak mana ubat nyamuk ni. Ui, nyamuk banyak gila. Mana ubat nyamuk tu? Uish. Dalam mulut ikan. Tak ada? Tak ada. Sekejap aku cek dalam mulut ikan ni. Mana tahu ubat nyamuk ni? Tak ada. Aduh, tahan je lah nyamuk ni sekejap. Itulah. Nyamuk je pun. Nyamuk je. Sedangkan panas pun kita tahan lah. Ya. Biarlah panas nyamuk ni. Biarlah.